Kehilangan bola. Faizal. Tarikan dari Faizal, baik kali ini kedudukan. Pintu gol terbuka. Jaringan untuk Malaysia. Diberikan kepada Faizal Syari. Dengan lorongan yang dilakukan itu. Dan Firhan tenang untuk dia melepasi Akmal Hussein. Memperdaya penjaga gol Pakistan itu. Sebelum menolak bola ke... dapat dirampas sekali lagi daripada Faizal Syari. Gerakan daripada Faizal. Satu lagi lorongan yang melepaskan. Firhan Asyari untuk jaringan yang kedua. What a shot. What a pass. Antara yang sangat baik di celah pemain. Untuk mendapatkan jaringan yang ketiga. Satu kawalan yang baik. Hantaran yang cantik dilakukan. Untuk Shiloh Sinverius. Dia berjaya untuk lepas dari pengawasan Sufian Han. Melihat kedudukan Shiloh Sinverius yang hanya perlu. Second battery, Firhan Asyari with the injection. Faizal Syari, it goes to Faizal Syari, he scored! Such a superstar is Faizal Syari. You just get the feeling that something is about to happen every time he's involved in the play. And now, Firhan Asyari with the injection. Faizal Syari once again goes for it. The chance is still alive. They've got the second goal. China was slow to react. And who the scorer is? Faizal Syari once again shifts it to the left. And then player Faizal Syari, such is the quality that this player possesses. Marhan Jalil. They have a chance, Malaysia, that's a goal! Guess who? I think it's Firhan Asyari who got the final touch. Malaysia had a player in front of the goalkeeper, Arun, but I think, possibly, the last touch was only that of Firhan Asyari. We'll check, of course, the Benai. Malaysia, it's a great attack. Can they finish it with a goal? Yes, they can! Firhan Asyari has scored two goals once again. He's on a hat-trick for the second time at the Hero Asian Champions Trophy. Scored two goals against Pakistan yesterday, has got two goals again. And the injection being provided by Firhan Asyari. And again, Malaysia found a way to going to show any of that. Malaysia have been clinical, precise. And Firhan Ashari's injection is given the right. Satu gerakan flick yang baik dan akhirnya Malaysia bola secara terus dan Najmi Farizal meletakkan Malaysia di hadapan. Fitri cuba untuk masuk dan peluang untuk Malaysia sekali lagi. Dan jaringan itu dikira untuk Mior yang kembali ke dalam padang. Nasan setelah menerima hantaran baik dari Fitri Syari. Dan terus saja satu pukulan yang memerangkap Manabu Yamashita. Dalam Piala Dunia FIH. Masuk baik. Oh, gerakan ini cantik. Mencari gol yang ketiga. Dan itu akan mengesahkan kemenangan untuk Malaysia. Yang betul-betul berada di hadapan penjaga gol gantian Takumi Kitagawa. Memasukkan bola itu ke gawang yang kosong setelah melepasinya. Menggerakkan setiap tindakan yang mahu dilakukan. Amirul. Elmi. Ke dalam kawasan di peluang untuk Muhajir. Satu lagi hantaran yang berlaku. Ada dua pemain dan akhirnya... Kiran Hamsani sebelum dia menemui Muhajir dan kemudiannya